Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh So, Alhamdulillah, okay, we meet again uh, So, today is uh, 25 or 25th of uh, May 2022 So, for our class ICT 450 eh, our group For the group CS241 to B Okay, so this is our lecture sessions right? uh, so as usual Okay, just recap again, where are we now? Right. Okay, so we are supposed to be here eh in week 8 eh so topic for today is database design right uh, so we'll go through this one okay uh, this week's and also uh, week 9 eh immediately after uh, breaks eh after hari raya break cuti khas hmm. perayaan right uh, so without further ado, let's proceed to the database design topics okay uh, chapter 6 all right so please i eh, open uh, chapter 6 okay from uh, your future and then download the from the future and let's go eh, with the database design okay i will present now okay so topic for today eh, database design from uh, database system design implementations and management six editions eh, Rob and also uh, Cornell. okay so for the database design okay in this chapter all right so you will learn and eh, number one that successful a eh, database design must reflect the information system of which the database is part of it uh, okay so we must make sure right ah uh, the success of the database design eh must reflect eh the information system okay so what is information system okay i will explain after this okay uh, so there's a lot of information system eh in this world eh currently so we are now apa tu still eh we are now apa tu using lots of information system okay especially during our ah, uh, lessons okay uh, lecture and so on alright number two that successful information system are developed within a framework known as a system development life cycle okay so this is maybe a new terms eh for you all but please remember okay so there's a lot of things eh that you need to know eh something related to the system development life cycle or sdlc okay please memorize this okay kita akan go through this one by this chapter okay ah uh, nanti later tapi saya tak boleh go through in details right uh, so kita akan go through eh the basic concepts of system development life cycle because ah uh, the cycles ni yang biasanya yang uh, IT students or information system student yang akan guna eh, as a framework. Frameworks mean kita akan jadikan jadi sebagai dia punya guideline. Okay, a step by step process. Uh, okay, so kita nak buat apa? Start from number one, number two, number three and so on. Uh, okay, so this is what we call as a system development life cycle as a whole for information system. And that number three, dia kata that within the information system, eh, dalam information system sesekali, okay, the most successful databases are subject to frequent evaluations and revision within a framework known as database life cycle. Okay. So, meaning that, okay, dalam SDLC, kat sini kita ada SDLC, okay, so inside SDLC ni, kita akan ada DBLC. Uh, okay. So, maksud dia, for database, uh, okay, kita akan go through uh, the frameworks known as a database life cycle or DBLC. Uh, okay, so, easy to remember. Okay, kalau system development, SDLC. Okay, kalau database life cycle is DBLC. Ha, so, meaning that database life cycle ni is within uh, the SDLC ni. Ah, ha, jadi, kalau kita tengok SDLC ni as a whole, eh, satu scope yang besar dan dalam biasanya dalam setiap sistem or information system, eh, must be eh they must be apa tu dia mesti kena ada database eh because database is part of it ah ha, so When we talk about information system, database is part of it. Ha, okay. mesti akan ada database. Kalau tak kita nak simpan dekat mana database, eh, data tersebut. Okay, number four, how to conduct evaluation and revision within the SDLC and DBLC framework. Uh, okay, macam mana kita nak evaluate? Eh, how to to make a revision? Eh, like I said earlier. Eh, so benda ni adalah iteratif. Iteratif maksud dia dia berulang. Eh, kita akan buat benda ni berulang-ulang-ulang sampailah kita dapat one final output. Okay. Alright, number five What database design strategies exit top-down versus bottom-up Design and also centralized versus decentralized design Okay, this uh, Kalau for this one ni maybe kita akan cover week 9 nanti uh, Okay, the strategies Okay, kita nak guna top-down Eh, lah pada atas ke bawah ataupun bawah ke atas And also sama ada we want to put as a centralized or decentralized design Ha, jadi centralized ataupun decentralized pun nanti kita all akan belajar uh, dalam another subject nanti. Eh, most dalam subject ICT 401. Eh, maybe by uh, part 2, part 3 nanti later. Okay. Changing data into information. Ah, uh, yang ini saya dah cerita week 1. Okay. Masa week 1 saya dah cerita dulu. Changing data into information system. So, kalau you all masih ingat lagi. Okay, this diagram ni saya dah cerita in details eh, sebelum kita go through itu saya dah cerita okay, hari ni saya akan ulang balik. Where are we now? Eh, dekat mana kita ni? Okay, so number one, of course kita akan play around with the data. Okay, keyword for data is raw. Okay, ha, uh, ingat perkataan raw tu, mentah. Ha, uh, so raw facts, eh, facts not processed, eh, block of info. And then we turn the information, eh, we turn the data into information. Okay, apa maksud information? Keyword dia adalah process. Ha, uh, so macam mana nak ingat dia? It's a process. Okay, process what? is a process of data. Ah, ha, so maksudnya data tersebut kita mesti proses, reveal the meaning of the data and also the data transformation. Maksud dia bila kita dah proses data tu mesti ada makna. Ah, ha, mesti membawa maksud tertentu. Okay, masih ingat lagi tak yang saya cerita ni this is what, this is what. Okay. So ah, uh, this is thing yang kita nak buat. And then after that of course the data then the information kita nak store kat mana kita akan store within the database. Okay, kita dah go through this one, chapter 1, 2, 3, 4, 5 and up to kita dah buat sedikit ERD okay for the topics eh ERD okay kita dah buat tables relationships and so on and after that kita dah buat up to normalization eh to avoid a eh, redundancy ah uh, okay so kita akan go through nanti yang ini alright kita go back to this one uh, jadi for this one eh changing data into the data information number one information is what okay the keyword is process okay maksud dia kalau by this time ni maksud dia you dah boleh jawab lah hopefully bila orang tanya, what is data, what is information? Okay, data processed and also presented in meaningful form. Mesti mempunyai makna yang tertentu. Okay, contoh, uh, this this uh, glue stick is belong to this lecturer, for example. So, meaningful. Apa makna? So, instead of kita tengok benda ni as a glue stick, tak ada apa-apa makna kan? Uh, jadi, kita akan put ataupun kita akan process this, this data ni into a meaningful form. Okay, so kita dah tahu dah. This glue stick ni is belongs to this lecturer for example. Ha, jadi kita dah tahu. Okay, number tu. Ha, yang ni pun saya tak cerita detail lah. Maknanya kita, saya dah pernah cerita before this. Kita cuma recap balik je. Okay, can be as simple as tabulating the data and eh, thereby making certain data patterns and more obvious. Yes. Ha, so, maksudnya kita tabulate je. Maksudnya kita kita masukkan dia data tu dalam bentuk ha, maybe dalam case kita ni table lah. Kita tabulatekan dia. Ha, yang kita dah go through itu. Eh, e R ERD. Entity Relationships Diagram. So, maksudnya kita tabulate dia dalam bentuk entiti ataupun table. Alright. And then, the, the next one is the Transformations. Any process that changes data into information. Haa, pun dah cerita eh. Jadi, kalau kita tengok. You all tengok balik this diagram. Hopefully, you all can imagine. Haa, okay. Kita nak start kat mana tadi ni. Okay, kenapa kita kena belajar subjek ni? Why we need to learn this subject? Ah, ha, so kita dah hampir halfway dah ni eh kita dah masuk minggu ke-8 halfway so hopefully you all dah boleh nampak dah kita belajar apa ni sebenarnya ni okey uh, so where are we now kita di mana sekarang ni okey so we are still here okey data information store okey database eh entity normalization and so on alright so the next one dia kata apa a simple cross classification table transforming data into information Ah. Uh, so, for example, kita dah ada data, mail, Okay, female and so on. And then, kita nak transform all this data into information. Jadi, kita dah tahu dah, male under 25 is 9119 and male under 25 to 45, okay, 1892 and so on. Ha, so, kita dah tahu dah. Okay, ha, jadi kita dah nampak dah sedikit data tadi, kita transform into information and give a meaningful, okay, explanation kat sini. Maksudnya, kita boleh nampak dah ada totals, okay. Uh, for under 25 pun kita ada total and overall total berapa so kita dah boleh kita dah boleh uh, apa tu get informations eh from this data tadi ni okey this is simple cross classification table okey dan kita boleh buat a lot of thing okey so nanti kita akan go through this one okey uh, based on your punya nanti apa tu project nanti uh. so you all akan buat benda yang sama eh for your project kita akan buat slow and steady sampai habis ni minggu ke-8 dah ni okey the next one What is the information system? Ah, ha, yang ni pun benda ni pun basic lah. Tak perlu cerita detail-detail. Eh. Kita dah guna dah app eh, perkara ni. Information system. Okay. Provides for data collection, storage and also retrieval. Ha, okay. So, yang ini yang the first initial stage ni. Kita akan buat data collection lah. Kita dapatkan data. Eh, kita apa tu collect. Macam How to collect. Banyak cara. Eh. Sama ada manually. Ya, kita ambil daripada all the document, files, net, dan sebagainya. Macam yang saya minta you all buat uh, for the project. Kan? Cari info, apa tu, organization. And then, buat data collection. Ha, contoh, dia kata apa, saya ada tiga pekerja. Ha, kita dah tahu ada that's the data. Ha, so, apa nama tiga-tiga pekerja tersebut? Ha, kita cuba dapatkan. Okay? Okay. A, B, C, contohnya. And then, after that, dia kata dia ada... Uh, apa tu several products for example ada beberapa produk okey apa nama produk tu kita dapatkan information this is what we call data data collection eh dan apa-apa sahaja data collection yang related to the business process kita akan dapatkan and then kita nak buat apa dengan data tadi tu kita akan put in the store storage ni yang kita sedang buat ni eh maknanya you akan put all the data information dalam kita punya apa data database. Uh, okay, dalam case kita nanti untuk for your project kita akan gunakan Microsoft Access. Uh, kita baru nak start Microsoft Access last week. Ah uh, minggu ni kita akan sambung lagi eh, okay. uh, during the lab session. Okay, kita akan sambung Microsoft Access sampai lah you all create project nanti sampai habis. Uh, okay, so maksudnya kita dah lalu dah perkara-perkara ni. And then after that kita akan buat retrieval. Retrieval ni is output yang kita nak ni. Aa, kita akan retrieve balik information yang ada dalam ni. Kita retrieve balik data yang ada dalam ni. Contoh, for example, aa, macam saya sebut, kalau kata kita dah ada satu sistem nanti information system, kita nak dapatkan aa, pekerja yang paling ramai penjual makanan. Contohnya, for example, boleh tak kita dapat maklumat tersebut? Aa, kalau boleh, maksudnya kita boleh cari through our uh, database. Okay, produk yang paling laris. Contohnya, eh, the most uh, sales uh, product. Contohnya. Okay, jadi kita boleh dapat all this information kita retrieve from the from the database. Uh, okay, so this is what we call information system. Jadi bila kita dah di information system kita dah boleh buat benda-benda ni. Okay, all these things ni. Okay, number two, compose of people. Okay, hardware, software, database, application programs, and also procedure. Uh, okay, of course bila kita when we want to talk about information system, Okay. Especially for your project nanti ni lah yang you akan buat nanti ni. Maknanya kita akan create satu information system. Eh. Satu system yang kita akan buat nanti. Uh, apa tu using our Microsoft Access. Uh, jadi kita kena ada these kinds of uh, apa tu information kat sini ni. Okay, yang pertama people. Of course kena ada people ni. Siapa yang nak design. Eh. Siapa user dia. Eh. Siapa yang nak analyze. Eh. Siapa yang nak buat administration dan sebagainya. Okay people. Uh, jadi... You all adalah part of the people kat sini ni. Ha, jadi, kalau kata company yang you all deal tu is also part of the people. Maknanya, dia akan jadi user kita nanti. And later on, dia akan jadi user. Okay, hardware. Of course, kita kena guna komputer, maybe server. Dalam case kita, tak guna server lah. Eh, kita guna komputer. Stand alone. And then, software. There's a lot of software. Ha, untuk kita, kita concentrate on Microsoft Access, for example. Okay, database. Ha, kita dah create dah database. Pun, kita akan gunakan Microsoft. Access and towards the end kita akan create an application program. Okay, yang ini nanti kita tengok. Sampai masa kita akan buat eh, week by week. Sampailah kita, you all akan create one application program. Uh, maknanya that is your project nanti tu. And also there's a lot of procedures. Uh, macam saya kata business process and also business rules. eh That is what we call as a procedure yang kita kena follow. A, B, C dan sebagainya. Okay, setakat ni ada soalan tak? Nak tanya? Setakat ni ada soalan? So far? Boleh eh? Alright. Boleh. boleh eh? Bila lecture ni banyak saya bercakap dulu. Kalau ada apa-apa soalan boleh tanya. Alright. Kita sambung. Okay. System analysis. Uh, okay. What is system analysis? System analysis. So process that establishes needs for user requirement. Uh, okay. So kita dah nampak dah. Kita nak buat apa ni? Sistem analisis ni nak buat apa? Proses that establish needs. Keperluan. Untuk user requirement. Ha, so kalau kita tengok dekat diagram ni. Macam saya cerita awal-awal dulu. Dekat sini kita dah ada you. User. Siapa yang supply kita data. Untuk kita create ERD ni. User ni lah. Eh, maksud dia kalau dengan nama lain. Company yang you all deal tu. Ha, for your project tu kan. Ha, nanti kalau dekat luar pun nanti. Eh, kata kalau anda kata you all bekerja in this area, eh, so meaning that mesti dia akan ada user eh, yang sama ada dia banyak user ni banyaklah dia punya proses dia ni. Eh, supply data, eh, kemudian dia akan refine balik, dia akan check balik dan sebagainya. Ha, dan termasuklah this is also kita punya prosi, prosedur. So maksud dia user ni nanti yang akan give us a data, eh, information dan kita yang nanti akan transform all that data information dalam bentuk ERD tu nantilah eh logically ah, secara logik nanti akan keluarlah all this term ni nanti ni okey so apa dia kita akan dapatkan this is what we call user require requirement ah, dah maksud dia masa saya cerita minggu pertama dulu mungkin saya tak expect you all faham 100% so by today hopefully you all dah nampak dah eh kita di mana ni eh where are we now eh so kita sekarang ni tengah buat apa dan sebagainya and also an extent of an information system ah, Okay okey So maksudnya sistem Malaysia ni kita nak extend information system tadi ni. Kita nak buat apa? Eh? What is next? What is next? What is next? Ah, so sampailah kita create one information system. Ah, so tujuan dia untuk apa ni? Simple je. Memang dia akan berkaitan dengan you user requirement. Eh? Maksudnya kita, we need uh, apa tu requirement from a user. Dan kita kena establishkan uh, keperluan tersebut. Eh? The needs tadi tu. Okay, number three, number four. System development. Process of creating an information system Maksudnya kita buat development Kita buat pembangunan sistem Dan kita dalam proses sekarang ni You all dalam proses untuk Creating an information system Meaning that For your final output For your project nanti Kita akan dapat satu What we call as a system. Information system Maknanya saya nak tengok nanti You all present Okay this is our system Nak guna macam mana Okay kita akan klik sini Klik sini Klik sini and so on Ha, macam kita gunakan all this information ataupun apps lah eh, dekat phone tu. Ha, kita akan create something like that. Ha, cuma dalam ni scope dia maybe kita kecilkan sikit lah. Eh, because this is only a project uh, for subject. Eh, it's not final year project dan sebagainya. Ha, okay. So, tapi kita dalam proses apa? Creating an information system. This is what we call system uh, development. Okay, application. What is application? Uh, ha, pun simple lah. Maksudnya ni, ni kita dah tahu dah ni. Apps ni kalau kata dah dekat mat, dekat phone ni biasa kita akan sebut apps apps ni lah okey transform data information into information that form the basis for decision making uh, Okay. okey kita nak buat apa ni bila kita dah ada satu information system eh, kita boleh buat decision uh, making uh, so there's a lot of apa tu application yang kita boleh gunakan as a decision making for example our my sejahtera for example kan eh. uh, So, maksud dia, kita guna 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 and then uh, our government okay akan make a decision. Ha, maknanya daripada data yang kita masuk, kita scan, okey kita pergi sana, kita pergi sini, eh kita contact dan sebagainya. So jadi all that data tadi tu informate data to information dan akhirnya dia akan buat decision making. Ha, Sampailah up to this level yang mana sekarang ni kita dah tukar daripada pandemic to end the endemic, endemic ah. Okey. So that's the example lah. So any other application pun biasanya kita akan buat eh based on Uh, the data information and towards the end kita akan eh uh, apa tu straight for decision making eh kita akan buat keputusan nanti siapa yang buat keputusan of course top top management okay usually produce formal report okay kalau application biasanya dia akan ada report tabulations eh macam table dan sebagainya and also graphic display uh, so dalam bentuk grafik kan uh, so kalau kita tengok uh, My sejahtera tu Okay, uh, kalau kita rajin tengok KKM punya website ataupun Uh, apa tu Telegram dan sebagainya uh, so there's a lot of thing yang dia akan transform all this information dalam bentuk grafik. Ah uh, kan? Eh dia akan transform dalam bentuk grafik, eh chart, eh graph and so on dan kadang-kadang dalam bentuk tables, okey. And the next one dia kata apa compose of two parts. Okey, number one is data. Okay number two is code by which the data transform into information. Okay, yang pertama of course kita kena ada data lah. eh to create an application. Yang kedua kita kena ada coding code by which the data are transformed into information. Maksudnya the way how kita nak transform the data to information. Maksudnya kita kita perlukan banyak coding. but then in our case eh, when we using Microsoft Access, okay kita akan minimize the code tu. Eh, kita akan minimize the code. So nowadays application banyak yang kita akan gunakan drag and drop. Ha, maksudnya kita tak payah nak coding-coding dah. Tak banyak dah. Eh, kita ambil, kita drag, nanti akan jadi satu sistem as simple system lah. Tapi of course, kalau kita nak buat yang big system, eh, kita mesti perlukan eh, coding. Alright, chapter chapter 6. Uh, okay, any questions so far? Ada soalan tak? Tak ada eh? So far okay, okay. Saya follow. Okay, generating information for decision making. Ah, uh, ni macam saya sebut tadi. Maksud dia, from data, information, transform into application code, application code, and then kita akan transform into information yang kita boleh dapat dalam bentuk graph, tabulation, reports and so on and towards the end akan sit down and make a dizzy decision. Okay, so decision ni siapa nak buat? Saya ulang sekali lagi is top management. Ha, uh, maknanya kalau kita bekerja pun nanti hierarki dia macam tu. Eh, kita akan start from the bottom. Eh, kita ambil, kita akan create a data, collect a data. Okay, and then after that uh, put into a database, okay, create an application system, okay, transform that into information, generate the output, eh, dapatkan output dalam bentuk graph and so on. And bila kita bagi kepada kita punya boss, uh, boss akan sit down, meetings and so on eh, to make a dizzy decision. Nah, ini biasanya akan guna. Jadi, you all boleh nampak this kind of case ni mungkin kita boleh nampak jelas dekat ah, uh, My Sejahtera eh, macam saya sebut tadi. So, nampak semua proses yang ada dekat Masjid Jatah tu. Sampailah dapat buat decision making. Siapa yang akan buat decision making? Of course dalam kes kita ni KKM lah. Eh, Kementerian Kesihatan. jadi dia boleh nampak trend. Eh, dia boleh nampak sebagainya. Alright. Yang ini pun saya rasa tak perlu explain detail-detail sebab yang ini pun just introduction saja for information system ni. Okay, the next one, information system. Number one is performance depends on triads of factors. Okay, Ha, performance information system ni bergantung kepada beberapa faktor. Okey, ada tiga faktor dekat sini. Okey, number one is database design and also implementation. Okey, dia bergantung kepada design tadi ni. Ingat lagi tak saya sebut? If let's say we are poorly design, kita design database tu tak betul. Poor, teruk, kan? ERD dia pergi ke mana, entity dia pergi ke mana, relationship dia tak tahu pergi ke mana. Okey, so dia akan dia akan apa tu reflex kepada dia punya performance okay so of course kita nak elak eh we, we need we try to avoid eh this kind of a uh, problem so that's why kita kena design properly eh the database the ERD the normalization and so on and also the implementation okay number two uh, Applications, design and also implementation okay apps yang kita design tu pun akan kita tu akan, akan uh, menyebabkan performance tadi ni Ha, mungkin boleh better ataupun mungkin dia akan jadi worse ha, Application tersebut And also administrative procedure ha, Jadi ini ni pun antara perkara yang penting ni Administrative Procedure-procedure ha, yang dikeluarkan oleh administrative ha, So that's why Procedure boleh berubah eh, from time to time So that's why benda ni yang biasa kita akan takut ni eh, Hari ni mungkin dia sebut A Besok mungkin dia sebut B ha, Jadi bila dia sebut B, proses akan berubah eh, Jadi kita kena ubah tak kita punya information system sometimes memang kita kena ubah eh so kita kena start from maybe kita kena start from A balik eh satu prosedur berubah maybe kita kena start from A balik eh all the the things tadi information data database eh, application and so on ha, tu yang bahaya tu so that's why administrative ni pun biasanya dia akan effect dia punya perform performance eh alright okey number tu database dia ada development Okay, database development, process of database design and also implementation. Okay, so maksudnya bila kita when we talk about development, development is to de, design and also to implement. Okay, primary objective is to create complete, okay, normalize, non-redundant to the extent uh, possible, macam saya sebut possible, okay, logical, possible, dia tak akan jadi 100% dan sebagainya, mesti ada here and there, okay, fine, tak ada masalah and also fully integrated conceptual and logical and also physical database model. Ah, uh, okay. So dia mesti integrate concept, logic. Ah, uh, saya sebut logic concept tu sometimes datang daripada user. Dia akan sebut dia, dia nak apa. Okay, saya ada ni, saya ada ni, saya ada ni ni. Eh, logically bila customer datang dia akan buat something like this, like this, like this, like this. Okay, dia sebut. Ah, tapi then after that kita kena transform dia into a physical database model kat sini ni. Ah, okay, logically, conceptually, then kita transform into physical database model. Okay, so this is what we call as database development. Yang ini yang kita sedang buat ni lah. Eh, yang ni yang kita kena buat dari ni. Eh, step by step, eh, by this semester, slowly, eh, hopefully by end of semester, kita boleh settlekan the database design and also the the information system. Okay. So, get the idea. Nanti kita nampak dah dekat sini ni. Eh so dekat sini ni yang kita akan nampak dia punya all the design tadi ni user okey transform the logical conceptual kan yeah, macam saya sebut dia akan dia akan supply all the data tadi ni eh dia akan sebut in terms of logic and also in terms of conceptual so kita kena transform eh apa-apa saja data yang dia supply kat kita tu okey the next one any question so far ada soalan tak setakat ni setakat ni ada soalan tak boleh follow lagi boleh. Alright, okay. good. Okay, sambung. Okay, yang ini the best part ni. Okay, so I uh, by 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 today ni kalau boleh you all bulat bintangkan. Okay. Uh, so maybe dia akan banyak soalan berkaitan-kaitan yang ini ni. Okay, what we call as the system development life cycle or what we call as the SDLC. Uh, okay. So what we call as SDLC. maksud dia life cycle. Life cycle ni bila kita when we talk about cycle, Cycle ni maksud dia, dia akan berulang. Iteratif. Ha, macam kita bawa bicycle kan, cycle tu. Maknanya kita akan ulang-ulang balik atas, bawa up and down, up and down. Kita akan ulang sampai lah kita, sampai dekat dia punya destination. Okay, ha, this is what we call cycle. When we talk about cycle, maknanya dia mesti akan berulang, dia mesti ada iteratif. Okay. Apa guna SDLC ni? Traces history or life cycle of an information system. Ha, okay. Sebab information system ni dia akan berulang, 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 berulang eh. Sampailah. Macam contoh sekali masjid pun eh dia still ada je something lagi dia nak kena buat eh. Up to this level ni masih ada lagi information-information yang sentiasa berubah dan sentiasa ditambah. Okay. Ha, cuma at this point mungkin kita dah nampak macam masjid ni dah sampai dekat dia punya peak dah ni. Kan. Ha, kita mungkin dah tak perlu nak scan dan sebagainya. Cuma kalau kita perasan mas jastra ni dia boleh automatically dia detect ha, contohnya kalau kita ada kita dekat dengan orang covid eh, dia kita onkan bluetooth dia pun onkan bluetooth nanti dia boleh dia boleh detect contoh jadi kita dah tak payah nak scan-scan dah eh maybe kita jalan sebelah-sebelah pun dia boleh dia boleh detect ha, so dah up to that level kan ha, jadi nanti dia akan boleh bagi warning kat kita sekiranya ada okey And number two, eh, is to provide big picture. Uh, okay, to provide big picture within which database design and application development can be mapped out and evaluated. Ah, ha, okay, dia akan bagi kita satu gambaran yang besar. Ah, ha, macam ni. Ni ni yang saya cuba gambarkan ni maksud dia kita akan cuba buat something yang yang berbeza. Maksudnya kita akan dapatkan satu big picture dulu. Okey, apa nak buat ni? Apa nak buat ni? Apa next? Apa next and so on. Okey, this is what we call as <coughs> a life cycle ni. Okey, kita go through nanti dia punya detail one by one. Nanti you all kena hafal sikit. Eh, The life cycle tu nanti ni Sistem development life cycle Okay uh, This one we call eh uh, Sistem development life cycle Is divided into five phases uh, Yang ni kena ingat ni Kena ingat eh uh, Nanti kalau boleh hafal Satu-satu nanti Dan pastikan you all kena Boleh-boleh hafal Ataupun boleh buat Boleh-boleh faham lah Eh For each phases ni dia buat apa Okay Kita akan go through nanti eh So that's why dia kata apa Tadi kita ada planning Okay Kemudian kita ada analysis and detail system design. Lepas kita dah settle semua, kita akan buat implementation. Dan implementation ni maksud kita guna lah. And after that, kita buat maintain, maintenance. Okay, so sampailah habis. Daripada start, kita plan nak buat apa. Kita analyze, kita design, kita implement. Dan juga kita buat maintain, maintenance. Dan benda ni akan ber, berulang. Itu dia panggil tadi, life, life cycle. Dia akan ulang balik lah game okay, Majstra pun dia ada buat planning awal-awal sebelum selepas kena covid tu dia ada buat planning, buat analisis, buat satu sistem my my apa tu Majstra, implement bagi uh, apa tu rakyat guna, user guna, kemudian after that dia buat maintenance, tambah lagi kan. Uh, lepas buat scan satu hari tu dia buat check in check out kan. Ah uh, lepas tu plan lagi, analyse lagi, buat lagi maintain lagi lepas pada check in check out macam tak boleh juga kan. Eh orang tak boleh nak check, orang check in biasanya tapi terlupa check out. Lepas tu Ubah balik, plan balik, analyze balik, sampailah dia buat balik eh. Sampai up to this level, gunakan sistem Bluetooth. Ataupun kita panggil uh, NFC lah eh. Near Field Communication. Eh? Near Field ataupun Bluetooth tu berarti. Ha, jadi, sistem tu berubah-ubah. eh Maknanya, phase ni akan sentiasa ada cycle dia, iterative dia. Okay, so that's why dia sebutkan kat sini iterative rather than sequential process. Iterative maksud dia, dia bila dia dah sampai, okay. Okay lah, pada A, dia pergi 2, dia pergi 3, dia jatuh, kemudian dia naik balik. Ha, kalau sekuen, sekuen maksud dia, dia akan pergi 1 sampai bawah, dah habis kat bawah ni, settle lah ni. Dia habis dah ni, sekuen 1, 2, habis. Kalau kata sampai kat sini 3, 3 lah. Nah, habis sampai 3, habis dia akan habis kat sini. Ha, tapi iterative dia akan ulang, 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 ulang. Itu beza dia. Okay, kita go through one by one. Planning. Apa kita buat dekat planning ni? eh, during uh, our SDLC ni, System Development Life Cycle. Okay, number one, dia kata apa, produce general overview of the company and its objective. Uh, okay, you all sedang buat benda ni, ni yang saya minta you all buat ni. Okay, for proposal and so on. Meaning that, eh, you all kena dapatkan general overview. That's why saya minta you all pergi survey, tanya, eh, kalau boleh buat interview, eh, for that company dapatkan apa-apa sahaja maklumat in general, pekerja dia berapa ramai, dia jual apa, apa jenis produk dia, eh, macam mana dia buat, siapa supplier dia, bila supplier sampai, eh, macam mana supplier hantar. Okay, so that's all the information yang kita perlu tahu. And apa objektif dia? It's objektif. Eh, kita nak buat apa ni sebenarnya? Kita nak create satu application system, kita nak design the database and so on. Okay, that's number one eh, for the planning. Number two, initial assessment made of information flow and extend requirement. Okay, ni pun saya pernah sebut banyak kali juga ni. Initial assessment made of information flow. So, kita kena dapatkan the information flow tu from A to Z. <coughs> so, for your proposal, for your project nanti, you all pastikan cerita dia tu you all kena faham. Eh, cerita dia from A to Z you all kena faham. Start contohnya customer datang customer buat apa dia beli barang A bila dia beli barang A apa sistem akan buat sistem akan tolak sistem akan reduce kemudian after that dia buat apa Okay, dia akan pergi buat bayaran kalau kata dia buat order siapa nak kena hantar eh dan macam mana cara penghantaran 2 SDN sampailah kita akan dapat apa tu the product itself ha jadi kalau kata sampai kat situ maksudnya kita kena da kita kena dapatkan all this information flow and also extend requirement ni ha, so dalam tu kita kena plan Ha, ini berlaku dalam planning. Kita dapatkan initial assessment. Kan, macam mana proses ni berlaku. Nanti baru kita boleh transform this process into uh, design and also application nanti. Okay, number three. Okay, number three eh. Must be, must begin to study and evaluate alternate uh, solution. Uh, okay, alternate solution. Maksud dia kita kena study dan evaluate. Ada tak solution-solution yang lebih ringkas? Uh, for the time being untuk you all ni maybe kita tak up to that level lah eh tak payah tak ada alternate-alternate solution ni kita akan buat based on apa yang kita ada dulu uh, tapi technically biasanya kita akan kita akan buat lah tapi kalau kita nak buat satu sistem yang besar benda ni kita akan buat ni eh, alternate solution Okay, in terms of technical aspect of hardware and software requirement Okay, hardware software apa nak guna semua kita kena evaluate kita kena study system cost contohnya uh, sebab tu orang, eh, kadang-kadang ada yang isu-isu yang orang tanya, mai sejahtera ni berapa banyak, eh, cost untuk planning, untuk design, sampai lah kita implement. Ha, jadi, kita tengok, cost dia besar. Eh, um, so kalau kita faham cara nak buat sistem, eh, how it works, uh, maybe kita akan understand kenapa sistem ni harga dia mungkin berjuta-juta kadang-kadang. Eh, mungkin harga dia ratus ribu. Kenapa tak boleh buat seribu je cost dia? Ha, so, kalau you all betul-betul nak tahu macam mana costing ni, ah, mungkin kena belajar lebih lah eh, untuk buat costing ni. Dan kita kena experience. Eh. So, costing ni benda yang sangat subjektif. Alright? Sometimes memang kita boleh buat murah. Tapi in terms of technical, hardware, eh, ah, expertise and so on. Benda-benda tu semua akan akan effect dia punya dia punya cost. Okay, number two. Okay, number two is analy analysis. Okay, kena ingat dia perfasar dia ni. Planning, analysis. Okay, design. Jadi, kalau keyword dia ambil design je lah. Okay, implementation dan also maintenance. Okay, planning, eh, analysis, apa dia buat? Analysis dia kata apa? Number one is problem defined during the planning phase are examined in a greater details during analysis. Ah, okay, kita dah dapat dah information tadi ni. Masa kita kumpul maklumat eh, dalam masa planning tadi ni. Then kita detailkan. Ah, ini yang dia panggil sebagai analysis. Okay, kita kena detailkan pekerja dia berapa ramai, apa dia punya apa tu maklumat pekerja yang kita nak eh nama ID IC alamat perlu tak kita ambil dia punya nombor pendaftaran kereta ke contohnya ha so this is thing yang kita kena buat analisis eh apa maklumat yang kita perlukan sampai adakah perlu kita tahu siapa dia punya spouse apa anak-anak dia ha so this kind of thing yang kita kena buat analisis eh ataupun kita sekadar dapatkan nama sahaja dan juga nombor IC so tu pun. Okey benda-benda detail ni kita kena ni Itu contoh yang paling simple lah. Dan ada banyak lagi eh benda-benda yang kita kena detailkan. Eh kita kena detailkan. So that's why ada satu perkataan hari tu saya dah introduce eh kita panggil sebagai data dictionary. Uh, so data dictionary is actually kita buat analisis tentang eh all these informations or data yang kita ada tadi ni. So because kita nak dapatkan sedetail-detail yang mu yang mungkin. Okay, number two, kata a audit of user requirement. Ah, uh, so, kita akan buat audit ataupun kita kena study balik ha, the user requirement tadi ni. Dia bagi kita information macam ni, macam ni, macam ni, macam ni kita kena study balik. Eh. Kita kena check balik. Ah, betul tak study apa tu data ni. Okay. Dan kita kena buat thorough audit. Eh. Tara audit. Maksudnya kita kena buat details. Okay, number three. Existing hardware and software system are studied. Ah, okay. Boleh tak kita nak guna existing system, software, hardware. Ah, macam case my sejahtera. Kita kena check balik. Adakah semua rakyat Malaysia ada handphone? For example. Ah, kan? Sebab kita nak guna mas jatera ni dekat bila kita keluar dan sebagainya. Eh? Ha, kalau kata 80% ataupun 50% je rakyat Malaysia ada handphone. So boleh tak kita nak implement mas for example. Ha, kan? Macam kata kalau anak-anak kan kepada apa tu? Ha, husband and wife ataupun pasangan kan Anda ada ada anak-anak. Anak-anak ni ada handphone tak contohnya. Ha, so macam mana kalau kata dia nak pergi tu. Ha, so kita kena study lah benda ni. Eh, kita kena study apa nak buat. So that's why dia akan ada dependent kan. So maknanya kalau parent bawa anak pergi mana-mana shopping complex ke makan ke, ha, dia boleh klik siapa yang dia bawa contohnya. Ha, so this is all things yang kita kena study. Eh, hardware, software, okay, ada tak hardware nak guna tadi ni, handphone semua orang ada handphone ke tidak kan. Dan handphone tersebut up to date ke tidak kan. Ada handphone tapi handphone yang lama-lama yang tak boleh nak install pun MySejahtera for example. Ha, so apa nak buat dengan orang macam ni ni? Apa nak buat dengan hardware macam ni ni ha, So kena study Eh kena study Maksud dia kita kena make sure Kalau boleh cover everything Okay number four Goal is better understanding of system functional areas Actual and also potential problems and also opportunities uh, Okay kita kena pastikan kita kena far, faham ha, Ni pun saya dah cerita hari tu ha, Kali ni you all jumpa dah dia punya notes ni Okay saya dah cerita based on the notes Okay so maksud dia kita kena faham you all kena faham bila eh when we talk about system bila you all buat system pastikan you all understand the system eh bila saya tanya nanti during the presentation and so on you all mesti boleh jawab soalan ni eh so benda tu kadang-kadang nampak simple je eh ha, tapi nak jawab nanti kalau kita tak faham kita akan jadi macam itulah dia nampak o a o r a -e o o a -e, kan ah ha, kita fahamlah tu dia tak faham benda tu eh ha, maksud dia dia mungkin dia tak study detail benda ni jadi kalau kalau dia faham dia boleh jawab on the spot Contoh saya tanya ni, Eh, siapa akan buat delivery? Contohnya. Ha, dia terus jawab. apa tu? A, pekerja daripada syarikat tersebut akan buat delivery. Kenapa pekerja buat delivery? Kenapa tak tak employ apa tu third party punya delivery? Ha, mesti kena ada jawapan. Ha, bila ada jawapan, maksudnya you all understand. ah ha, the system tu. Okay? Ha, itu saja Simple. Dia sebenarnya tak kisah pun siapa nak hantar terpulang lah. Nak suruh pekerja sendiri ke, nak jimat kos ke dan sebagainya. Ha, tapi pastikan Jauh faham dan benda tu solvekan problem tadi ni. Eh, maksud dia, goal dia si tadi tu mesti solvekan problem dia. Alright? Okay. So, ada soalan tak setakat ni? Setakat analisis ni. Any question so far? Ada tak? Tak ada? Tak ada, sir. follow kan eh, setakat ni? Dah pukul hampir pukul 9. Boleh follow tak? Boleh, boleh. Okay. Eh. Alright. Jangan tidur pula ni. Okay, sebentar. Metri habis. Tak perasan. Tiba-tiba tu -tiba pula. Sebentar ya. right, right. Okay, hold on. Okay, sambil-sambil okay, tu. Soalan tak? Tak ada eh. Okay, saya proceed. Okay, next. Uh, okay, after analysis. Okay, kita ada logical system design. Uh, okay, dia sebut juga lagi sekali. Logical. Saya dah sebut banyak kali. Maknanya, by this time, hopefully bila you are, bila you are jumpa this kind of things, eh, maksudnya you dah boleh imagine. Eh, logical system uh, design. So, must specify appropriate conceptual data models, inputs, processes and also an expected output requirement. Ah, ha, okay, so when we talk about logical, eh, kita kena talk about concept juga. Maksudnya kita cerita dan ambil bahasa mudahnya, apa konsep database kita ni? Eh, kita nak macam mana? A pergi mana, B pergi mana, C pergi mana. Okay, maknanya kita kena faham. Eh, kita kena specifykan all this concept ni. So, kita dalam proses buat benda ni. Eh, slow and steady, kita dalam proses buat benda ni. So, kita kena faham dah from the logical eh, into the conceptual. And kita kena faham apa dia punya input, apa dia punya proses and also apa dia punya output. Ha, so normally dalam dalam sistem biasanya dia akan ada input okey kemudian proses and output. Ha, okey contoh maknanya kalau input maknanya kalau kata user buat order. Ha, okey dia akan buat order. Kemudian sistem akan proses eh order tersebut. Siapa so yang akan buat proses mungkin sistem mungkin orang eh mungkin Uh, apa tu application tersebut dan sebagainya kemudian after that dia akan come out with the app output. Apa dia output dia? Uh, okay, so maybe uh, nanti dia akan dapatkan produk eh, dan sebagainya eh, in terms of receipt, report, graph and so on. Uh, so, dia mesti akan ada input, process and also out, output. Okay, number two dia kata apa? Might use tools such as data flow diagram, DFD. Ha, uh, yang ni kita tak ada go through detail lagi setakat subjek ni. Eh, data flow diagram maksud dia kita akan go through A, B, C, D. Biasanya kalau dalam belajar programming, biasanya akan ada juga data flow diagram ni. Eh, maknanya macam saya sebut tadi. A apa, B apa, C apa. Kalau dia boleh, kalau yes, dia pergi mana. Kalau no, dia pergi mana and so on. Okay. Hierarki input process output, hypo diagram. Yang ni pun tak ada dalam syllabus ni setakat yang saya nampak ni. Tak apa. Kalau ada nanti kita cerita. Or entity relationship diagram. Yang kita gunakan yang inilah. Eh, for the database ni. ER ERD. Ha, so salah satu tu kita dah gunakan. Okay, kita tak gunakan data flow diagram secara detail. Biasanya programming akan gunakan data flow diagram ni. Okay, Hierarki input process, input process output. Kemudian ataupun dia kata apa? ERD. So maksud dia dalam case kita, kita gunakan yang ini. ERD ni. Okay number three. Yield functional descriptions of system components or module to reach, eh, for each process within database environment okay, kita kena tengok the functional description of the system. Uh, maksud dia, logically, apa description yang ada? Apa functional description yang ada? Eh, maksud dia, untuk kita nak make sure eh, the system design is complete, eh, maksud dia, dia mesti juga function. Uh, okay, dia mesti berfungsi. Kalau tak, nanti kita create, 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 tapi tak, ada, tak boleh buat apa-apa pun. Ha, contoh macam saya sebut tu. Eh, kalau kata My Sejahtera tadi tu, kita nak buat guna Bluetooth kan? Pastikan dia functional. Handphone ada Bluetooth tak? for example. so kalau kita study balik boleh kata 100% semua handphone yang ada di pasaran ni akan ada bluetooth. so maksud dia logik tak untuk kita nak make sure apa tu ah mic dia tadi ni function. Ah kecuali kalau dia off lah kan. user tu dia tak dia tak buka bluetooth tu itu different story lah. itu dah atas benda lain. Tapi dari segi functional dia berfungsi tak? yes. Eh sebab kalau kita, kita ada handphone dua-dua kita jalankan dekat dekat eh bluetooth dengan bluetooth eh, dia boleh function Okay, enough It's good enough kalau dia off tu itu belakang story lah eh is a different story kan uh, macam contoh uh, apa tu location eh uh, mungkin ramai yang offkan location tu kan dekat dekat dekat, dekat komputer eh, dekat dekat handphone salah satu sebab dia mungkin nak jimat bateri Ha, uh, so maknanya kalau kita on apa tu location biasanya dia akan consume bateri. Kan sekejap je bateri kita habis. Kalau kita off mungkin boleh tahan lama sikit. Ah uh, tu contoh. Jadi orang tak akan onkan dia punya location. Jadi kalau kalau tak onkan location masih jatuh tu susah lah nak trace. Kan macam mana masih jatuh tu nak trace kita tadi secara logically tapi dari segi function possible tak? Yes. Eh sebab semua handphone akan ada semua handphone eh kalau kata kita survey lah mana-mana handphone pun eh, handphone yang maknanya kita panggil handphone yang, yang setakat ada di pasaran ni semua akan ada location eh, maksud dia kita boleh on kan location tu ha, macam saya kata that functional maksud dia dia ok ha, so this is the logical system design dari segi logik tu ok tak eh, boleh tak kita buat benda ni ha, cuma dari isu macam saya sebut tadi dia off dia on kan tu itu different story lah eh, itu dah dah pergi kepada individu kalau kasi dia tak nak dia akan off lah Eh, ha, tapi kalau kata dia tiba-tiba dia terkena via apa tu COVID, kita tak boleh nak trace lah dia kena dekat mana sebab dia tak on kan eh, bluetooth dengan location tadi ni for example kan ha, so tak boleh dapat tersusah lah nak tolong ya eh, kalau macam tu eh, kita tak tahu kita mana kita nak trace balik pun kita tak sure ha, okay so that's the concept as long as the law logic boleh tak kita buat okay number the next one is as detail system design okay detail system design kita apa designer completes designs of system processes Okay, designer complete this design of system process. Maksud dia, kita kena tahu the process tu tadi ni. Pun dah sebut yang kali ni. diulang ulang apa nampak tak? Eh, maknanya, how important is this this process ni? Eh, what we call as a business process tadi ni. Okay, kita kena completekan design of system process ni. A, B, C, D tadi ni. Okay, number two, includes all necessary technical specification. Technical pun kita kena check juga. Macam saya sebut tadi, ada tak bluetooth? Tu technical tu. Ada tak location, contohnya, dekat semua handphone? Ha, so kalau ada, then okay. Ha, cuma tak ada masalah kalau dia nak on off itu bukan bukan kita punya isu lah. Eh, maknanya technically semua ada. Kita dah check, kita dah study, kita dah buat semua tadi. Okay, steps are laid out for conversion from old to new system. Ha, okay, kita kena tengok balik eh, daripada sistem lama pergi ke sistem baru. Apa kita nak buat? Eh, kita kena kita kena tengok all the steps tadi ni. Okay, number four, training principle and so methodologies are also planned. Ha, okay, kita kena buat satu training eh, untuk kita nak gunakan. Ha, kalau tak ada training pun dalam kes kita ni, kalau macam masjid Jastra ni macam mana nak bagi training kan dekat rakyat Malaysia ni. Ha, jadi takkan nak panggil seorang-seorang gunakan My Mas Jastra ni. Payah pula. Eh, jadi kita kena ada another concept lah. Eh. Maknanya mungkin in terms of education. Eh, kita bagi education ataupun kita bagilah all the necessary things yang apa tu yang boleh menjawabkan apa tu kita punya rakyat ataupun user ni belajar sendiri. Okay, tapi kalau small small system for company, of course kita kena buat training, methodology, eh, kita kena plan everything. Okay, so far soalan. 9-7 minit. Ada soalan tak? Setakat ni. Tak ada, sir. boleh follow lagi eh. Still okay. Okay, kalau nak break, sekejap lagi kita break. Okay, kat mana kita tadi? This one. Okay, implementation. Kita dah masuk implementation dekat sini. Okay, dah masuk number 4 ni. Implementation. Okay, implementation. Okay, hardware. DB, DBMS software. Okay, DBMS, DBMS stand for what? Database Management System. Eh, Database Management System. Ni pun dah ada sebut awal-awal dulu. Saya ulang je balik ni. Okay, Database Management System Software and Application Program are installed and Database Design is implemented. Ah, okay, so maksud dia kita bila kita nak implement, Sistem dah ada. Database semua dah ada. Semua kita dah install. Okay. Cuma in terms of database ni, nanti ada isu lah nanti kita nak tengok. Sama ada macam kita tengok tadi, centralized or uh, decentralized. Maksudnya kita nak letak satu tempat ke kita nak letak itu. So, that's another isu lah. Eh, nanti kita akan bincang. Dan nanti ada detail dia dalam uh, subjek ICT 5.0.1. Eh, in terms of uh, distributed database management system. Macam mana kita nak implement eh, database ni. Okay. So that's one. Eh, itu nanti eh, kemudian. Number two eh, cycle of coding, testing and debugging continues until database is ready to be delivered. Ah, okay, so maksud dia tadi nama pun cycle kan, dia akan ulang-ulang-ulang balik. Coding, testing, debugging. Eh, Kita test coding dia, kita test dia punya tu. Kalau ada debug, debug ni maksud dia kalau ada error. Eh, Kita tekan-tekan-tekan, tiba-tiba tekan, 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 keluar error. Buat balik. Eh, Cuba-cuba-cuba keluar error. Buat balik. Ah, so, sampailah dia ready. Dia ready. Ah, benda ni yang melibatkan iterative tadi ni ataupun sci, cycle. Okay, number three, database is created and system is customized by creation of tables and views and user authorization. Ha, ini kita dalam proses ni, kan kita create table, kita create view eh, and so on. Okay, next, after that, maintenance. Ha, okay, fasa yang terakhir adalah dipanggil sebagai maintenance. Okay, yang ini pun, kita go through simple-simple je. Eh, maksudnya, kita just nak introduce je ada, adanya fasa SDLC ni. Okay, the last one is maintenance. Okay, three types corrective maintenance is respond to system error. Maksudnya bila ada error, kita kena buat correction lah. Kan? Corrective. so kita kena betulkan balik sistem tu. Eh tiba-tiba dia keluar dia kata tak boleh detect pula kita dekat mana location tak boleh detect. Ah, okey. Ubah baliklah ni. Eh buat balik correction. Number two, adaptive maintenance due to changes in the business environment. Ah, okay, tiba-tiba berubah pula business environment tadi ni. Okey macam majhatra itu, kejak-kejak berubah, kejak-kejak berubah eh. Ha, lepas dah boleh keluar nak buat apa? Lepas tu duduk rumah balik, nak buat apa? Okey, kemudian kita dah boleh lepas sikit-sikit nak buat apa? Boleh pergi kedai makan, boleh boleh apa tu bungkus saja nak buat apa. So main business environment ni akan berubah. Okey, ha, dan kita kena buat adaptive maintenance sebab tu majhatra ni sentiasa ada ada perubahan. Tak kan sentiasa ada changes sebab kita ada eh, ada changes in business environment. Eh, so business environment sampailah ke fasa endemic ni. Eh, ataupun nanti bila kalau katalah satu hari nanti mungkin dia tak hilang 100% tapi at least orang dah tak kisah macam sesemua ke jadi mungkin mas jater ni pun orang dah tak guna dah. For example kan. kita doa macam itulah eh one day kan di selain pada endemic tu dia dah jadi macam sesemua biasa. Orang dah tak pernah heran dah. Jadi mas jater ni pun slow and steady kita dah boleh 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 apa tu boleh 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 kata buang eh. Maksudnya maksud dia kita dah boleh tak gunalah eh ha, contoh mungkin satu hari setakat ni kita masih lagi gunakan masjid jasa tu okey dan and also number 3 is perfective maintenance to enhance the system perfect ah ha, okay, kita nak pastikan dia tak boleh 100% saya cakap dah eh bila kita buat apa-apa sistem dia tidak akan dapat 100% Mungkin boleh sekejap, nah, kemudian lepas tu nanti dia akan ada here and there, dia akan berubah. So, tapi kita kena buat perfective maintenance kita kena pastikan everything yang berubah kita akan change eh ubah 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 buat maintenance buat maintenance balik sampailah kita dapat at least at least near to perfect lah eh near to perfect dia tak akan jadi 100% perfect kan ha, even sistem yang ada sekarang ni semua tak ada perfect pun even sistem bank pun berubah sistem tu pun berubah kerja-kerja dia berubah dan sebagainya okey Alright, the next one dia kata apa? Computer Assisted System Engineering. Ah, ha, computer Assisted maksud dia, dia menggunakan Bantuan kompu, komputer, okay, make it possible to produce better system within reasonable amount of time and at a reasonable cost. So kita kena tengok in terms of time and also in terms of cost. Pula cerita banyak kali tadi lah, okay? Alright, so this is what we call as a system development life cycle. So kita akan go through phase by phase. Okay, planning, go to analysis. Okay, go to details, this design, go to implementations, maintenance, and nampak tak dia naik balik kat sini. Ah, ha, okay, ini dia panggil cycle ni. Eh, ah, ha, so dia dah dia dah pergi balik, dia naik balik, dia pusing balik, dia pusing balik, pusing balik. Sekiranya ada apa tadi, ya, ada cerita tadi lah, ada perubahan, ada ada apa tu requirement yang berubah dan sebagainya. So kita kena buat maintenance. Okay, ha, contoh yang saya bagi ni mas jatuh, because kita gunakan lah eh you all guna dan saya guna dan semua orang akan guna jadi kita boleh nampak eh ada ada example so okey yang action ni nanti you kena tadilah eh dah sebut tadi banyak kali okey kita buat apa tadi ada dekat dalam nota tadi tu okey break ada apa persoalan tak setakat ni any question so far ada soalan nak tanya kalau tak ada saya sambung sedikit lagi then kita boleh stop teruslah ha, eh, sebab sis kita pun Uh, apa tu, still lagi online ni Okay, any question so far? Ada soalan tak? Okay, feel free lah kalau kata nak minum ke nak apa lah. Tapi jangan sampai bunyi lah ni. Okay? Uh, so, dekat rumah kan. Tapi dengan syarat mesti dengar. Uh, kalau dekat face to face tak boleh nak minum-minum ni. Okay, any question so far? Ada soalan? So far, okay? Tak ada. Okay. okay. Okay, saya sambung eh. Uh, so, saya sambung separuh lagi. Uh, nanti insya Allah kita berhenti halfway. And then kita continue week 9 nanti. Okay. Alright. Okay, next kita sambung. Tadi kita dah go through the system development life cycle SDLC. Next is the database life cycle DBLC. Ah, uh, okay, maksudnya kita nak concentrate on database isah. Uh, ah, tadi tu the whole as a whole. Eh, maknanya secara keseluruhan. Uh, sekarang ni kita tengok database saja. Eh, <coughs> cycle database saja. Okay, number one. Di sini dia kata apa? Ada database initial study. Okay, macam saya sebut juga benda yang kita dah buat ni. Analyze company situation, define problem, constraint, define objective, scope and also boundary. Ini ni yang you buat dalam proposal tu. Yang saya minta you buat tu kan. Eh, seberingkas tu. Dapatkan sedikit idea. Eh, nak buat apa. Kemudian and then after that, a database design. Okay, here. Okay, kita design. Create a conceptual design. Software selection. Nah, dalam kes ni, kita tak ada buat selection lah. Kita akan gunakan Microsoft access. Ha, kalau you all dia bagi selection. You all kena pilih nanti. Tutup pulang nak buat apa. Okay. Nak gunakan. So there's a lot of uh, software ataupun tools yang kita boleh gunakan eh. For database. Create a logical diagram. Logical design. And also create a physical design. Nah ni kita dah sedang proses dalam proses buat ni. Eh, ERD, normalization and so on. Okay. Implementations and also loading. Okay. Kita dah start. Kita install the DBMS. Create database, load or convert the data. Uh, dia kita tak sampai up to this level lagi. Uh, maknanya kita dalam proses of nak creating a database tadi. And also, next kita akan buat sistem. Okay. Uh, okay. Bila kita dah start, nanti kita dah settle, nanti kita akan sampai kat sini lah nanti. Okay. Next, kita akan buat testing and evaluation. Okay. Test the database. Fine tune the database. Evaluate the database and its application. Uh, okay. So kita kena buat testing. Yang ini pun nanti kita akan buat juga slow and steady. Eh? Nanti saya akan test you all punya database nanti ataupun apa tu, at least you all punya ER, ERD. And then the next one is operation. Produce the required information flow. Eh? Dia punya process tu flow A, B, C, D, E tu. And then after that kita buat maintenance and also evaluation. Okay, introduce changes and make uh, enhancement. Dan kita pusing balik okay this is what we call side cycle eh sekiranya ada perubahan ada something eh kita we we need to to do a cycles ataupun iterative kat sini eh kita akan start balik a b c d dan sebagainya okey the database initial study kita go through detail sikit eh database initial study is actually hampir sama dengan apa yang saya dah cerita before this overall purpose analyze the company situation kita dah buat define problems and also constraints define objective, define scope and boundaries, system boundaries and also a total users. okay. So, hopefully benda ni you all dah faham lah ni sebab saya dah minta you all buat as a proposal. Okay, kita dah study sedikit benda ni. Okay, number two, iterative and also interactive and also iterative processes required to complete the first phase of DBLC success successfully. Maksudnya kita kena study balik benda ni. Kena pastikan dia betul eh, all the process tu. Okay. Summary of activities in database initial study. Okay. Yang pertama, you all boleh buat something like this lah eh. In eh, apa tu, analysis of the situations, eh, company objective, company operation, macam yang saya sebut, eh, company structure, eh, dari segi pekerja dia berapa ramai, pukul berapa dia buka, pukul berapa dia tutup, macam mana dia beroperasi, eh, pukul berapa dia beroperasi, ada lah, macam-macam lagi. Okay. Define of project, of problem and constraint. Okay, kita ada database system certification, eh, kita ada objective, scope, and also boundary. Okay, yang ni pun nanti insyaAllah kalau okay, nanti bila saya tengok balik nanti, saya akan double check balik you all punya scope, boundaries and so on. Eh, nak tengok setakat mana you all buat tu nanti. Okay, nah, nanti saya akan komen benda-benda ni nanti. Okay, ni lah company situation. Okay, apa nak buat? Okay, sambil-sambil tu maksud dia mungkin ada yang dah start tu. Nanti bila you all nak tulis balik project report, ah boleh gunakan this information. Okay, analysis to break up any whole into its part and so as to find out their nature, function and so on. Ha, dah banyak kali saya sebut ini, eh. maksudnya kita kena dapatkanlah apa-apa sahaja situation eh, for that company. Okay, company situation, general condition in which company operates, its organizational structure and also its mission. Apa-apa sahaja. Eh. Apa dia punya, macam tadi kata, kalau pekerja dari tiga orang, tiga orang lah. Siapa bos, siapa pekerja, siapa tukang hantar, siapa tukang masak eh siapa tukang jaga store and so on eh okey analyze the company situation discover what the company operational component are how they function and how they interact between component ah so kena dapatkan dia punya functionality tu function tadi tu eh dan macam mana dia berinteraksi antara komponen dan komponen sebab nanti kita nak create ER ERD. eh sebab table antara table dengan table dia akan ada relation relationships Okay, define problem is also constraint. Okay, managerial view of company operation is often different from end user. Uh, okay, so kita kena dapatkan maklumat ni from the end end user tadi tu. Designer must continue to carefully probes to generate additional information that will helps define problem within a larger framework of company operation. Uh, so that's why apa-apa sahaja yang kadang-kadang kita perlu tambah, kita tambah. Sebab apa-apa sahaja yang user supply Kadang-kadang eh, dia tak uh, Apa tu is not uh, enough eh, Dia tak cukup Information tu Jadi kita kena tambah Eh Sebab mungkin dia akan cerita Apa yang dia faham je nah, Jadi kita kena check balik eh, Carefully generate information Dan kita kena tengok within The larger frame Frameworks Okay And finding precise answer Is important Kena dapatkan jawapan Macam saya sebut tadi Bila you all present Bila you all buat something You all kena tahu apa jawapan dia So meaning that maknanya you all faham lah apa dia punya dia punya problems tu. Okay, kalau dia OA, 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 tanya tak boleh jawab, eh simple dia tanya berapa beramai pekerja pun tak boleh nak jawab. Simple je, kan? Uh, maknanya you all tak tahulah eh, dia punya problem, constraint dan sebagainya. Kalau kata ada tiga, jawab tiga je. Kenapa tiga? Uh, sebab memang tiga nak buat macam mana, kan? Uh, so mungkin after that dia akan tambah ke kalau sepuluh, kenapa sepuluh eh, dan sebagainya. Number four, defining problem does not always lead to the perfect solution. Dah sebut banyak kali. Eh, defining problem does not always lead to the perfect solution. Eh, tak semestinya dia akan kita akan dapat something yang perfect. Ah, ha, ni kita kena bear in mind. Okay, so that's why kita panggil dia cycle iterative. Okay, define objective. Okay, designer must ensure that database system objective correspond to those proposed by the end user. Ha, kita kena pastikan objektif pun nanti betul tepatan eh maknanya correspond eh dia dikena dengan apa yang proposed by end user. Okay, designer must begin to address the following questions. What is the proposed system initial objective? Okay, what will the system interface with other existing or future system in the company? Okay, system interface ni pun nanti cerita dia panjang juga lagi ni. Eh, maksud dia apa kita nak buat nanti tu? Nak tekan apa, nak buat apa and so on. Will the system share data with other system or user? Reflect the objective, eh? convergence, technology, standard objective and so on. Okay, so banyak benda yang kita kena kena define. Okay, ada ha, tak orang lain nak guna sistem ni? <coughs> macam mana cara dia nak guna dan sebagainya? <coughs> Mungkin satu hari masjid jatuh kita ni nanti ni boleh digunakan di negara luar. Kita pergi negara luar, maknanya kita kena scan juga masjid jatuh. Contoh, ha, kan? mana tahu satu hari, eh, maknanya kita kena share juga sistem kita ni. Kan? Ha, pergi Singapura, kita kena pakai masjid contohnya. Ha, so, kita kena share dengan Singapura dan sebagainya. Tapi, mungkin tak tak berlaku lah kot. Tapi, manalah tahu kita tak sure. Ha, so, benda-benda macam ni lah yang, yang kita kena fikirkan. Okay, define scope and also boundaries. Okay, scope dia kata apa? Defines extent of design according to operational requirement. Okay, ha, so kita kena tengok balik the operational requirement tu. Eh, scope dia tu. Setakat mana. Ha, okay, kita kena check balik the details helps define required data structure types and also number of entities and physical size of the database. Okay, so kita dia bila kita buat scope ni kita tahu dah berapa entity, berapa attributes, eh, berapa dia punya physical database dan sebagainya. <coughs> okay, next is boundaries. Limit external to the system. Ah, uh, limit, eh, maknanya kita kena set setkan dia punya boundary ni. Eh, nak buat besar mana? Eh, setakat mana nak buat? Uh, okay. Macam saya sebut tadi Masjid Jatrah ni hanya untuk orang Malaysia sahaja Kalau kata pelancong luar datang nak Dia perlu install tak Masjid Jatrah For example uh, Kalau perlu dia install Maksudnya boundaries kita akan pergi kepada uh, Apa tu pelancong contohnya uh, Tapi kalau rasa tak perlu Maksudnya that is our boundary That is our boundary Maksudnya kita limit Pada user yang berkaitan dengan Malaysia sahaja eh, Orang Malaysia sahaja Okay, or often number two is often imposed or enforced by existing hardware and also soft software. okay. So kita kena biasanya kita akan check balik apa hardware, apa software. Dah cerita tadi kan? Eh, benda ni nampak tak dipusing-pusing benda yang sama. Okay, database design, okay, necessary to concentrate on the data. Dah cerita tadi ni pun saya mungkin cepat-cepat sedikit. Characteristic required to be database model. Okay, kita kena check balik database model kita. This is what we call data model kita ni. The whole things ni. Eh? Uh, ha, we call as a data model. So, kita boleh dapat clear picture. Siapa buat, siapa tidak dan sebagainya. Okay, two views of data within system. Eh, Two views of data. Business view of data as information source. Designer view of data structure, its access and also activity required to transform the data into information. Okay, ada dua view. Ini pun saya dah sebut sebelum ni juga. Okay, maksud dia satu view ni datang daripada user ni. Apa yang dia nampak, apa yang dia buat, apa yang dia supply kepada kita. Dan satu lagi view yang dapat, yang, yang, yang nampak dekat sini ni. Ha, siapa yang nak design, siapa yang nak buat administration, siapa yang nak buat analisis dan sebagainya. So, nampak tak ada dua view ni. Ha, so, so dua-dua view ni mungkin bergaduh ni. Ha, kalau tak kena cara ni mungkin bergaduh. Ni cakap A, ni cakap B, ni cakap C, ni cakap D so possible. Jadi kita kena dapat kata sepakat. Sebab tu kita perlukan something yang yang sesuai. Contohnya ERD lah, eh untuk kita explain dekat user dan kita sendiri pun kita faham eh apa fungsi dia ERD ni. Sebab kita ada dua view yang beza. Ha ni pun dulu saya dah cerita hari ni nampak dah ada punya sumber itu. Eh the notes tadi tu. Eh business view of data as information source. Okay. Ha, dan ini biasanya dia, daripada user dan juga daripada designer view. Ha, so kita akan nampak dua view Eh, sebab tu kita kena design tadi ni. Kalau tak design macam ni kita nak nak sambarkan. Sama juga macam kita nak buat rumah. Kan? Kita nak buat rumah ke, kita nak buat bangunan ke, maksud dia satu architecture designer tu akan lukis eh dan nanti user akan tengok balik. User ada dia punya view, designer, architecture, architect pun ada dia punya view. Ha, jadi dapatkan kata sepakat eh bila dia dah lukis dia dah nampak baru kita setuju. Sama juga macam ERD ni. Eh once kita dah design kita nak dapatkan kata sepakat. Okay, two views of data, business manager and also design, designer. Ah, okay, so kita dah nampak dekat sini. Biasanya kalau designer ni memang dia dah pergi, dia dah nampak database je lah. Ni kan, company database ni lah. Tapi kalau macam manager, mungkin dia akan nampak adanya engineering, purchasing, manufacturing dan sebagainya. Ah, so, two different view eh, yang kita kena synchronisekan balik. Eh, so, ni kadang-kadang jadi masalah ni. Eh, A cakap lain, B cakap lain akan berlaku problem-problem macam ni. Bila you all keluar besok bekerja, ha, benda ni normal ni nanti ni. Okay? Biasanya bergaduh pak-pak tu je lah nanti ni. Eh, tak sependapat. Eh, tak sependapat. So, because dia ada different view. Okay, database design continue. Dia kata apa? Loosely related to analysis and design of larger system. Uh, okay, kita dah tengok dah tadi ni. Eh, dia mesti dia related to analysis and design. Okay, system analysts or system programmers are in charge of designing other system components. Their activities create procedures that will help transform data within the database into a useful informa information. Ah, ha, biasanya ni kerja-kerja sistem analisis ataupun sistem programmer lah. Eh, yang akan gunakan database kita untuk create an application. Ah, ha, okay, kita dah buat database, kita dah create database. So, dia orang akan gunakan nanti. Eh, this database. Okay, does not constitute a sequential process. Iterative process that provide continuous feedback designed to trace previous step. so kita sambung juga lah. Eh, proses sequential. Eh, maksud dia bila dia tak sequen dia akan jadi iteratif. Dia berulang-ulang. Okay. And procedure flow in database design. Okay, kita dah nampak dah. This is the the design tadi tu. Okay, kita dah kita akan go through lah one by one. Dan kebanyakannya kita kita akan buat lah. Kita akan buat design F2 uh, process ni. Eh, especially for your project nanti. Sampailah habis. Okay. Yang pertama, kita buat conceptual design di all yang kena buat tadi ni. Eh, kita dalam proses ni kan, buat benda ni. CRD dan sebagainya. Kemudian, kita akan buat database software selection. Kita dah gunakan Microsoft Access. Eh, kita dah transform. Nanti kita akan buat satu sistem. Okay. Uh, slow and steady. So, kita akan gunakan Microsoft Access eh, for this uh, process ni. Okay. Next is a conceptual design. Ada sikit kat situ tadi. Conceptual design ni. Okay. Data modeling used to create and abstract database structure that represent real world object in the most realistic way possible. Okay. Pun samalah. Ulang balik perkataan yang sama je ni. Conceptual design. Represent real world object. Ah, uh, Maknanya apa yang berlaku di sekitar kita ni lah. Eh. In the most realistic way possible. Kalau boleh, serialistik yang boleh. Selogical yang boleh. Selogic yang boleh. Haa. Uh, okay. Dah. Banyak kali ulang lah ni. So hopefully you boleh faham lah ni. Eh. Bila sampai perkara ni tadi ni Okay Must embody a clear understanding of business And its functional areas Okay Kita dah pun boleh cerita awal-awal dulu Faham business dia Faham apa function dia And number three Ensure that all data needed Are in the model And that all data in the model Are needed Okay So Ulang baliklah. Ni Diagram ni dah menggambarkan ke Semua proses yang saya cerita Setakat ni Okay Hopefully you all boleh nampak lah eh, the Diagram ni Macam mana kita nak buat Apa proses dia Okay, require four step. Okay, apa dia? Uh, first step is to discover data element characteristic, obtain consistency from different sources. Sekiranya perlu, must take an account business rule derived from descriptions of operations, document that provide precise detail up to date and thoroughly reviewed descriptions of activities that define the operating environment. Okay, seciti so, sambung juga maksud dia kita kena dapatkan uh, cerita tu daripada organization tersebut. Uh, cuma kalau kata kita nak detail memang benda ni prosedur lama. Eh prosedur lama, okey. Kita akan buat one by one step by step. Okey, kemudian entity relationship modeling and also normalization. Okey, saya rasa saya akan uh, stop dekat sini. Yeah. So sources kita dah go through juga ERD ni tapi kita akan tengok balik apa dia punya cerita. Hari tu kita buat secara detail. Okay. Kali ni kita check balik. Nanti kita akan ulang balik lah. Eh, the ERD ni untuk kita mapkan balik with the the whole process tadi ni. Ah, ha, so, kita untuk kita mapkan balik proses. Jadi, secara tak langsung. Hopefully, you all dah boleh nampak lah. At least, kita ni di mana. Apa cerita kita ni sebenarnya ni. Eh, what, what, what are we doing now? Apa kita tengah buat sekarang ni? Eh, suruh buat projek, suruh buat sistem, suruh buat apa. Sebenarnya kita kena buat apa? Okey, Hopefully, you all dah nampak dah. Ha, ni sebenarnya yang saya nak you all buat ni. Okay. Ha, daripada start buat proposal, buat projek nanti sampai presentation, at the end of the day, kita akan nampak eh, the whole picture ni. Okay. So, any question so far? Ada apa-apa nak tanya tak setakat ni? Ada apa tak, tak ada, sir. Okay, okay. So, kita dah lebih kurang 9.30. So, I will stop here. Okay. So, kita ada around 69 slide so mungkin pada minggu depan kita pada after break nanti week 9 kita sambung start ERB up to slide number 69 nanti ni. Ha ni pun benda yang hampir sama juga ni. Dia cerita cerita dia pusing-pusing eh benda yang hampir sama sebab dia akan cerita benda yang yang lebih kurang je dalam ni. So okey tak apa saya akan sambung balik mungkin for this one saya boleh pergi laju-laju sikitlah eh nanti bila kita sambung nanti. Okey. So Bolehlah kot saya stop kat sini pada slide number 32. Eh, ah, ha, kalau saya terlupa itu, tolong remind. Eh, pada slide number 32 insya-Allah. Okey. Kita sambung pada minggu ke-9 nanti. Okey, so any question last. Ada apa-apa soalan? Setakat ni. Tak ada eh? Tak ada. Tak ada. Kita 9:30 dah ni. Eh. So, so kita tak break, Tak proper break. So I think cukup lah untuk hari ni. Eh, so saya kita pun ada dua bahagian. Okay, I will stop presenting. Okay, thank you very much. Eh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah kita jumpa lagi pada hari Jumaat eh for next session. And after break adalah for week Okay, assalamualaikum boleh wabarakatuh. sekarang. -alaikum. I will stop.